1, 2, 3. Okay, hi guys, welcome back to my channel. Kali ni macam yang korang tengok dekat tajuk, aku nak unboxing phone Oppo A55. Nampak tak? Tak nampak lah. Lah cerah sangat. Tu kan, Oppo ni tak adalah famous sangat, tapi jadi sebenarnya salah satu bantuan jaringan prihatin. So aku dapat bantuan ni, and aku dapat ni. Aku excited. Kau sabar jap, aku excited. Okay, sebelum aku mula, lupa nak bagi tahu, phone ni bukan free je, tapi dia bantuan jaringan prihatin tu, dia ada package je. Contoh ada yang, tak silap aku 100 lebih, ada yang 300. So itu bantuan subsidi ke apa benda tak. Lepas tu harga phone ni dalam 600 macam tu, so kena tambah lagi 300. So nak buat macam mana, kena tambah lah. Okay, kita sambung balik. Shoo. First, dia ada macam kotak ni. Lepas tu dia tulis kat sini Oppo A55, and then mobile phone, color crystal black, 4GB, 128GB, 5000 mAh long lasting battery, 8W fast charge, I selfie, semua tu. Lepas tu IK punch hole display, designed by Oppo. Of course Oppo kan. Lepas tu dia punya kotak macam iPhone. Atas dia kalau korang tengok, tak fokus. Fokus lah, please focus please. Nampak tu dah ada tulis Oppo kan, Oppo. So kalau siapa kata tak ori tu memang saja. Lepas tu dalam dia, bila korang buka, ada satu macam kotak. Ada macam satu kotak. Kotak ni dalam dia ada, kita buka. Ada apa? Oh, first kita ada clear case. Tapi clear case bukan cepat kuning ke? Kenapa dia bagi clear case? Please lah Oppo, buatlah, jangan buat case. Bagi case lain, casing lain. Buat case pun benda. Lepas tu dalam ni dah ada pin ejector something, macam tu nama dia. Lepas tu kita ada instruction by Oppo, and then kita ada buku warranty. Okay, tu je yang dalam kotak tadi. And then kita ada phone dia. Mak kau. Kat sini kita ada phone Oppo. Dia letak dalam macam plastik. Dia tulis yang aku baca tadi mula-mula tu. Itulah. Ni phone dia. Nampak tak kamera dia macam mana? Kamera dia lawa agak. Tapi letak dalam plastik je. Tak banyak iPhone yang macam ni. So first dia macam ni. Jom kita buka. Yo. Kilat. Allah, cap jari. Aku baru sentuh. Cap jarinya begini. Tapi itulah. Ni panel belakang. Kita on dulu, okay?
Dan dalam kotak tu biasalah bawah tu charger dengan kabel 18 watt. Jumpa sekejap lagi. Okay korang, aku dah on. And tada, tak nampak lawa tak? Nampak tu atas tu, kamera dia tepi ni. Allah mati. Okay, kamera tu macam tu. Nampak kan? Ini besar juga. Lepas tu ni kamera belakang dia. Okay, lawa tau. Okay, lawa lah. Sekarang kita buka pakai cap jari Kita test cap jari dia. Kita buka pakai cap jari, kita test cap jari dia laju tak. 1, 2, 3. Laju sia. Kita test cap jari dia laju ke tak. 1, 2, 3. Laju ah. Laju. Okay, aku dah download dah app dalam dia tadi masa lepas on tu. Lepas tu aku dah setting semua macam phone biasa, macam phone yang korang selalu beli. So lepas ni maybe aku akan buat gaming. Maybe aku akan buat video gaming. Sebab phone aku yang sebelum ni kan rosak. Kau tahu tak? Rosak. So aku tak banyak buat video macam main game. Hari tu aku rasa aku main game Mobile Legends. Lepas tu hilang dah video main game semua. Sebab apa? Sebab kekangan waktu first nak SPM. Maybe dalam masa terdekat ni tak ada video main game. Lepas tu phone buat masalah. So memang tak berkesempatan nak main game. Maybe nanti coming soon lah video main game ni. Tapi dah tak lama dah kot. Maybe keluar lah video main game. Tapi tengok tu macam mana tak tahu siap. Yang apa-apa pun itu je lah unboxing kita pada hari ni. Telefon Oppo situ. Nampak tak lawa kan. So aku harap nak kata enjoy pun tak. Aku rasa video aku ni boring nak mampus. So thank you so much yang mana tengok. Video ni pun aku buat mana sebenarnya aku tak post lah. Dengan lighting tak okey. Tak buruk lah, dalam bukan buruk. So okay lah, bye bye. Jangan lupa like, subscribe and share. Okay, bye bye.